Yo, what's up TGR fans? Sekarang ni kita orang dah hadir dekat Kuala Terengganu untuk TGR Season 3! Alright, so normally you guys dah tengok selebriti-selebriti TGR ni lumba naik kereta Vios. Tapi kali ni, diorang akan naik Vios, cha! Yes, diorang akan naik Beca! Alright, kita dah ada semua pelumba-pelumba TGR selebriti kita dah ready. So, kita nak tengok siapa dia penunggang beca paling moyo. Okay, you ready? Syafiqah, ready? Nabilah Razali, ready? Cukri Yahya, isteri, okay? Kita countdown. 3, 2, 1! Woi, apa? Ini yang naik basikal hari-hari kalah ni. We have the race Vios Cha winner Syafiqah and the team. Okay guys, tamat dekat sana, naik balik. Kita jumpa dekat sana. 3, 2, 1. Let's go. Come on. Come on, let's go. Memalukan, ini yang naik basikal hari-hari ni. Okay, dah patah balik pun. It's the same winner, Syafiqah and the team. That's about it guys, this is TGR Season 3. Orang Terengganu, main turun Stadium Gong Bandar. TGR, break some news! This was not planned! It's ready!